bicara. Ini report yang you minta. So, welcome back. I hope everything is okay. Semua detail syarikat, kewangan syarikat ada dekat sini. For the last 6 months. Kalau you ada apa-apa soalan, you boleh terus je tanya I. I pergi dulu. Apa lagi yang I tak tahu? Hai. Kau nak apa? Saya nak awak lah. Stop your nonsense, boleh? Hei, syawak ni. Saya tak habis cakap lagi lah. Saya nak awak join study group saya. Apa benda ni? Awak kan dah lama tak masuk kelas. So, lecturer suruhlah saya buat group assignment dengan awak. Lagipun bukan kita berdua je. Jom. Group assignment? No. Sorry. Puan Fateeni tanya saya apa aktiviti bermesum isteri. Puan, saya kan belum kahwin. But you ada boyfriend kan? So, apa you buat kalau keluar pergi dating? Typical date lah puan. Macam keluar makan, tengok wayang, sometimes pergi museum. Museum? No. How about shopping? Puan, boyfriend saya tak berduit. Macam itulah. Okay. Kenapa puan tanya?